dan utang steak. Nampak tak? Bukan steak. Nampak tak dia beli steak? Sebab kita nak dia beli tu. Jadi kalau kamu nak terus sini lah. Terus berapa-apa yang ada banyak ni nak terus dulu ke kan? Sini. Baik. Tekan yang dia beli steak. Okay. So, you sekarang ni dia begini dalam Metatron. Okay. Kalau nanti Metatron, Metatron lah. So, sekarang ni dalam Metatron. Dekat lah. Ramitron low. Oh, so, you kena faham. Sebut tadi lepas ni pun cara teknikal lah. Ramitron low. You bloody fucking low. Okay. Kita nanti terus. Kita nanti terus. Dah. Okay, dah. Ramitron low eh. Continue. Dia boleh stay. Baca. Apa dia minta? Dia minta token berapa? Pandu 250.